Okey, Assalamualaikum. Okey guys, sebelum tu nak minta support saya sikit lah, like and subscribe. Okey, hari ni saya nak share satu benda ni, jenama yang sekarang ni tengah naik Rapido. Rasanya tak ada kot yang tak kenal jenama Rapido ni. Sekarang ni macam-macam dah macam-macam produk yang Rapido keluarkan, exhaust, sport rim, macam-macam lagi lah. Hari ni kita nak review kaliper dia. Cantik guys kaliper dia guys. Kaliper Rapido version 4, warna titanium blue. Dia datang 5 color guys, 5 color: silver, hitam, gold, titanium aura, and yang saya beli titanium blue. Kita tengok. Memang lawa guys. Kalau pasang memang lawa guys. Pasal kualiti Rapido ni, saya rasa saya tak takut lah. Sebab apa? Sebab macam-macam produk. Dia bukan produk yang baru-baru nak up. Dia dah macam-macam produk dia keluarkan. Saya beli ni satu set dengan bracket. Ini bracket belakang, dan yang ni bukan bracket Rapido, ini bracket custom untuk Y15. Ini bracket custom untuk disc yang besar sikit lah. Dia bukan disc standard, dia disc besar sikit. Saya dah upgrade besar sikit, size macam 125Z. Kalau nak pakai disc 125Z, dia kena pakai kaliper macam ni. Okey, kita tengok dekat dalam apa yang ada, apa yang dia bagi lagi. Dalam ni ada skru. Okey, ini skru bleeding guys, skru bleeding. Ini je dalam kotak ni. Saya rasa ada barang yang tak cukup. Skru untuk ikat bracket ni sepatutnya dia ada bagi 2 biji skru titanium blue untuk ikat pada bracket. Tapi mungkin kedai dah geledah-geledah kotak ni, mungkin dia lupa masukkan balik. So saya nak pasang nanti, saya kena beli sendirilah skru ni. Memang ada jual. Tu kita kena beringatlah, sebelum beli tu kita unbox dulu, tengok barang dekat dalam, takut ada yang tak cukup. Saya dah terkena. Ini pun sama, barang dia tak cukup, skru dia tak ada. Yang ada skru untuk bleeding. Tapi yang ni yang penting ni. Skru ni kita boleh beli kan, banyak jual. Skru bleeding ni yang penting ni. Kadang-kadang dia trade tak sama. Tengok ini pun QC dia dah check. Kalau kita tengok satu-satu produk tu, dia ada bekas cat macam ni. So dia dah menjalani QC check lah. Okay, ini bracket dia. Okey, kita buka bracket, kita tengok. Bush
Okey, bracket dia pun cantik. Ini bracket untuk belakang. Rapido. Okey. Saya beli satu set ni untuk depan belakang. Tapi dia punya kaliper depan belakang sama. Okey, rasanya setakat tu je kot video kita. Minta tolong yang tengok ni, minta tolong support saya lah. Minta tolong like dan subscribe. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.